Iván. Let's go Bukit Panjang. Aku sejak tadi tu lah Rocky Garden dia tu. Kiri kiri. Morning.
Boleh tanya diorang lah. Eh, tepi, tepi. Mana kau abang-abang ni? Bang, Bukit Panjang mana bang jalan? Bukit Panjang boleh, over ikut sini pun boleh jalan. Sini, Mai? Dia suka, but here a bit winding lah. Oh. Bangkit shelter. Isun. Okay, come.